Look at this cake. It's slaying. Okay. Congrats. I have ADHD dan dyslexia. If you can see dyslexia, the S, the E, and the A terbalik. So thanks, Chef, for making this. It makes me happy. Ketika saya waktu sekolah nak balik rumah tu, dalam perjalanan kaki lah, saya mengelamun sampai hampir-hampir lah nak kena accident lah. Saya bila di kelas, saya banyak mengelamun yang saya tak sendiri pun tak dapat kontrol. Juga saya masalah memahami perkataan, dan saya selalu confuse perkataan seperti kelapa, kepala, haus dengan hangus. Juga saya lupa lah nak cakap apa. Lupa lah nak cakap. Oh my god. Hai, Assalamualaikum. Saya Amani. Saya early diagnosed dan late diagnosed of dyslexia dan ADHD. Dalam ceritanya, saya ketika waktu kecil saya buat assessment lah. Ketika itu tiada lagi formal diagnosis oleh clinical psychology or psychiatry pada 90-an. So assessment dibuat oleh cikgu pendidikan khas di center. So saya memang adalah simptom-simptom dyslexia itu. Ketika itu saya diberitahu saya ada mild dyslexia, and saya bersyukur kerana cikgu itu buat dengan teliti. Cikgu pendidikan khas buat kerja dengan teliti, buat assessment dengan teliti. Dia memberitahu saya akan makin lama makin bijak. Bila dah besar akan bijak lah. Jadi dyslexia tu masih ada sehingga dah besar, tapi simptom tu berkurangan. Okay. So ketika 90-an, bila you didiagnose dyslexia, sebenarnya saya hadapi masalah menerangkan apa itu dyslexia kepada khayalak ramai, kerana ketika itu orang faham penyakit ada ubat, penyakit surgery. So saya hadapi soalan-soalan yang macam perlu kena buat surgery otak ke, kena ambil pil ke, dan saya penat bagi tahu yang tak ada pil, tak ada ubat untuk dyslexia. So sangat-sangat tak selesa dengan soalan itu, kerana saya pada itu baru umur 8 tahun, dan 8 tahun bukannya tahu apa-apa tentang dyslexia. Yang saya tahu, okey, saya ada dyslexia, and saya tak tahu apa yang saya perlu buat. Saya 3 bulan belajar di center tapi stop, dan bapa saya cuba ajak cikgu-cikgu mengajar saya di rumah, private tutor, tapi ada yang saya atasi, ada yang saya tak dapat atasi, kerana cara teknik belajar tu tak sesuai dengan saya ketika itu. And saya hadapi cabaran untuk mengenal pasti kasut kiri dan kanan selama 3 tahun. 3 tahun saya hadapi masalah ini, tapi syukur saya dapat atasi masalah itu. Itulah dyslexia, mengambil masa yang tempoh yang agak lama, bertahun-tahun untuk memahami sesuatu benda simple pun. Saya rasa macam kenapa benda simple susah sangat buat, orang biasa buat macam biasa saja. Saya banyak self improvement okay, saya improve banyak dari segi membaca, dari segi pertuturan, dari segi belajar tu,
memang sangat-sangat mencabar lah, sebab teknik-teknik belajar pada ketika itu tidak banyak macam zaman sekarang lah. Okey, tiada terapi tiada tahu pasal terapi, pasal clinical psychology or psychiatric pada ketika itu. So saya hadapi soalan-soalan ni agak sukar lah nak hadapinya. Dan juga ketika saya di sekolah menengah, saya hadapi masalah bersosial kerana saya to be terus terang, itu saya belajar alamat saya terlalu terus terang, terlalu jujur jujur. So dari situ saya belajar dari kesilapan saya untuk memperbetulkan cara saya berkomunikasi, tapi still hadapi cabaran untuk berkawan semua tu, kerana saya tak tahu kenapa, sebab saya ketika di sekolah menengah saya ada hadapi masalah berkawan. So mengacau mood saya. So pada 18 tahun saya kehidupan saya berubah 360. Saya ada kawan, saya ada saya belajar. Saya tak sangka saya boleh buat, di mana ketika SPM saya tidak membanggakan, tetapi bila masuk universiti saya lebih suka, kerana bila di universiti pelajaran lebih terperinci. Jadi saya seronok belajar, saya suka belajar, but saya tak suka exam, kerana setiap kali saya exam menduduki peperiksaan, bila saya duduk saja saya tak ingat apa-apa. Yang saya ingat is lagu. Saya tak tahu kenapa, and kat situ saya pun tak faham diri saya sendirilah. Dan ketika bekerja pula, selalu kena marah, selalu kena jerit oleh chef lah. So saya macam ambil tertekan dengan jeritan itu, tetapi tak macam mana saya dapat atasi jugalah. Is very challenging lah menghadapi chef-chef yang selalu menjerit. So saya kerja makin lama makin pantas, tetapi saya dapat rasakan saya rasa saya dah boleh pergi jauh, dan saya rasa saya rasa saya boleh buat lebih daripada ini. So bila saya dapat tahu ada pertandingan beasiswa di Cordon Bleu, jadi saya masuk pertandingan itu tanpa memberitahu. Saya diseksa dan saya buat video tentang makanan yang saya suka lah, onde-onde. Simple saja, kerana saya ikut Mami Haji, makcik saya beritahu saya buat sesuatu yang you suka, jangan buat apa orang suka. So saya ambil advice tu, saya buat onde-onde, dan saya terpilih sebagai finalis. Dan ketika finalis tu, di interview baru saya bagi tahu yang saya ada disleksia, dan penerimaan diorang bila saya bagi tahu saya disleksia sangat-sangat positif, kerana diorang percaya disleksia ni adalah orang-orang yang bijak. Diorang punyalah gembira, diorang cakap, yeah, we have someone intelligent in this batch. I tenganga, saya tak pernah hadapi situasi ini. Saya rasa saya direspect sebagai seorang manusia ketika itu. Saya tak sangka saya boleh masuk jadi finalis, dan ketika pertandingan itu saya dapat tempat kedua dan beasiswa diskaun 50%. So saya dapat another sponsor. And 9 bulan saya belajar diploma in patisserie. Syukur saya dapat saya berjaya lah. Saya tak sangka that walaupun ada kondisi disleksia ni, saya boleh pergi jauh. Dan saya kat situ saya dah buktikan pada diri saya, disleksia ni bukan lembab, tak pandai jika tahu minatnya. So
bila saya habis belajar, saya jadi assistant manager. Bila saya jadi assistant manager, saya lepas lulus exam, lulus jugalah dari segi praktikal. Saya praktikal memang kebanyakan cemerlang dan bagus-bagus, tapi bila teori ni saya kurang sikit. So bila HR dapat tahu yang saya diseksa, saya dilucutkan pangkat. What's that? Why? Kenapa kan? Sebab saya diseksa saja. Sedihlah, company tu kononnya support OKU, tapi kita pergi kedai mana yang katanya support OKU, diorang tak bagi chance untuk OKU memegang jawatan yang tinggi-tinggi. So saya lah salah satu mangsanya. Jadi memang sukar saya hadapi cabaran itu. Agak sedih dan saya tak tahu apa saya perlu buat. Saya tak tahu apa jabatan buruh, saya tak tahu apa itu report, saya tak tahu, memang tak tahu. Dan ketika itu saya sangat takut, dan saya tukar kerja lah, kerana saya rasa saya tidak layak bekerja di tempat itulah. Okay. Dan saya hadapi cabaran yang agak sukar bila saya bekerja, kerana saya susah nak buat satu kerja dalam satu masa. Saya hadapi masalah tu. Saya suka buat 3 benda dalam satu masa. So chef agak pening lah kat situ. Marah saya, menjerit-jerit pada saya kerana saya asyik multitask kerja, dan dia tak berapa suka ketika itu. Dan memang saya hadapi masalah bekerja di sesuatu tempat pada tempoh yang lama, dan pun tak faham diri saya. Dan ketika saya start berkawan dengan disleksia dewasa yang lain, mereka pun mild disleksia. Ketika itu saya rasa sangat berbeza, kerana saya ada mood dan saya ada masanya saya terlalu cepat buat kerja. So dan bila saya berkomunikasi, saya boleh buat benda lain. Dan kawan-kawan saya, rakan-rakan disleksia yang lain, diorang macam mana you boleh buat macam tu? Sebab saya tak boleh buat walaupun dia ada disleksia. So kita orang, actually saya dengan kawan saya tahu that saya ni lain sikit, tapi saya tak tahu yang saya ada ADHD. COVID saya kerja di sesuatu tempat, saya kerja 2 jam awal dan saya kerja secara percuma, tiada gaji, dan bos saya tak tahu saya kerja 2 jam awal. Saya datang kerja ketika orang tak ada, kerana saya takut saya diberhentikan kerja, saya takut saya dipecat. So saya nak buat betul-betul. So saya datang kerja 2 jam awal walaupun saya tak punch card kerana saya tahu saya lambat, so saya masuk kerja 2 jam. So dalam masa 3 bulan saya dapat atasi cara kerja dan dapat buat kerja secara laju lah. Saya macam gembira lah saya dapat kerja yang tetap. Namun disebabkan COVID, saya jatuh sakit kerana kerja terlalu keras. terlalu keras, saya jatuh sakit. So for selama 2 tahun saya sakit badan, dan dari segi kesihatan mental pun saya kurang lah. Dan ketika saya tidak bekerja, salah seorang daripada adik-beradik saya bagi tahu that dia suspek dia ada ADHD. So saya macam okay. Jadi saya start belajar, dan kawan-kawan saya pun suspek dia orang ada ADHD. So ketika itu saya buka buku and belajar pasal ADHD, dan saya tak rasa ketika itu saya ada ADHD. Saya rasa macam ADHD dengan disleksia ni banyak persamaan. Diorang seperti best friend forever lah, bestie lah senang cerita kan.
So saya continue belajar tapi belum dalam lagi. So ketika saya interview expert dyslexia dan ADHD, ketika itulah saya terdetik dalam hati dan saya ada simptom-simptom ADHD ni. Tapi saya tak rasa saya ni hyper dari segi fizikal sebab saya tak nampak diri saya aktif. So saya saya tengok kat online semua ni kan, saya rasa macam mungkin tapi then again saya cuba masuk hospital government tak dapat. Saya tak tahu kenapa, tapi saya rasa doktor tu kurang memberi kerjasama lah pada saya ketika itu, dan saya rasa saya perlukan treatment secepat mungkin kerana saya ketika itu sangat-sangat kritikal, sakit badan dan mentally saya tidak sihat. So juga saya bertanya pada rakan-rakan dyslexia dan saya jumpa perkataan re-diagnose. Saya tak sangka ada perkataan re-diagnose tu. So saya tanya pada rakan-rakan dyslexia, apa itu re-diagnose, dan dia jadi perbualan yang sangat hangat dan saya pun terkejut. Kebanyakan dyslexia dewasa mahu re-diagnose kerana mereka ada spektrum yang lain, dan ketika itu terdetik dalam hati saya pun nak juga re-diagnose lah kan, betul ke saya ada mild dyslexia, sebab saya rasa saya ada je. So saya tak suspect saya ada ADHD. Bila saya dapat rasa saya lain sikit, saya rasa saya ada depression or anxiety ketika itulah. So saya macam minta pertolongan, since saya tak dapat masuk hospital kerajaan, saya cuba masuk swasta lah, dan saya cakap lah kepada kenalan saya mahu doktor yang bertauliah, yang amanah, yang boleh buat kerja. And kawan saya bagi kontak nama doktor. So itulah pertama kalinya saya didiagnose formally secara rasmi oleh clinical psychology. So bila dengan duit cukup-cukup dengan duit cukup-cukup saya pergi diagnose, and memang betul saya ada dyslexia dan ADHD. Saya terkejut dan saya saya gembira dan saya tidak terkata apa-apa. Waktu tu saya terima lagi. Dan bila balik rumah beberapa minggu, saya rasa macam betul ke saya ada ADHD? Di mana part saya ada ADHD ni? Rupanya bila saya dengar muzik, saya tak boleh duduk diam, kaki saya akan gerak sana sini, dan juga cara saya berfikir, cara saya bercakap sangat-sangat laju berbanding orang biasa. So saya rasa macam sini rupanya tu lah kawan-kawan saya pujuk ADHD ni tak semestinya dari segi fizikal. Cara you bercakap, cara you berfikir tu lah yang membuatkan you ada ADHD. Walaupun saya boleh duduk diam 8 jam ke, saya memang boleh. So saya kat situ saya tak sangka dan saya ada ADHD lah kan. So bila re-diagnose tu, saya terkejut saya ada kedua-dua kondisi ni. So saya eksperimen diri saya, di mana dyslexia saya dan di mana ADHD saya. So saya pun macam apa ni kan, tapi siap cabaran tu saya macam boleh atasi lah, sebab saya dah kenal diri saya sebagai dyslexia dan saya terima diri saya as dyslexia. Now bila re-diagnose mendapati saya ada ADHD, saya accept lah diri saya ada dyslexia dan ADHD. So
saya cuba mencari solusi macam mana nak atasi apa cabaran-cabaran saya lah. So di situlah saya tidak rasa sedih sangat. Memang ada rasa sedih, tapi saya rasa macam saya fikir dalam hati saya, kalau asyik sedih je, bagi saya kehidupan ni sangat pendek untuk rasa sedih. Dan setiap cabaran boleh diatasi dengan cara tersendirilah. So saya pergi terapi, saya jumpa pakar-pakar yang bagus, yang aliran yang betul, kawan-kawan saya, especially rakan-rakan dysleksia yang membantu saya aluran yang betul. Dan juga saya baru berkawan dengan ADHD kan. Dekat situ lah saya macam, oh okay, macam ni cara korang hadapi cabaran-cabaran ni, cara korang atasi. For that, saya pun bersyukur dapat kawan-kawan ADHD kan. Dan saya rasa gembira lah, kerana walaupun saya diagnose lambat ADHD tu, tapi saya dapat atasi dengan cara yang betul lah. Dan saya mengambil peluang ini kerana waktu saya kecil saya tiada peluang seperti terapi, seperti belajar cara betul. So saya macam tak apa, dah besar pun baru dapat tahu ada ADHD dengan dysleksia. Saya macam tak apalah, kita belajar apa yang boleh kan. Saya tak rasa saya terlambat. Saya rasa syukur saya tahu ada ADHD pada sekarang, kerana saya rasa kalau saya dapat tahu saya ada dysleksia dan ADHD waktu kecil, saya rasa saya tidak diberi banyak peluang banyak peluang kerana stigma dan label dan bermacam-macam lagi cabaran lah. Dan saya tak mau stay as a victim. Saya nak teruskan perjalanan ini dengan penuh bermakna, dengan gembira. Sebab saya rasa that kita pun perlu rasa happy, jangan sedih selalu kan. So dan sebenarnya saya penat jadi sedih. Saya pernah jadi sedih. Saya nak mahu gembira saja. Bukan saya hadapi cabaran-cabaran ini, tapi saya rasa macam penat lah nak rasa sedih tu. Seriously, saya penat jadi rasa sedih. So saya macam it's okay lah, teruskan kehidupan ini, cari kebahagiaan lah kan. Dan sempena ulang tahun setahun saya buat video blog, buat cerita tentang dysleksia, dan kini saya ada ADHD, dan platform saya more tu menceritakan tentang semua neurodivergent. Dan saya nak celebrate dengan korang saya dengan kek. Congratulations, I have ADHD and dyslexia. Okay. Kek ni memang bagus lah, tahan lama lah, walaupun saya letak kat luar berjam-jam, tak cair-cair. Saya suka sangat. Dan kenapa saya buat kek ni, saya rasa saya penat jadi sedih. Saya penat. Saya rasa macam bila saya dapat tahu saya boleh berjaya, bila saya boleh buat sesuatu benda yang lebih daripada orang biasa. Dan saya juga ada kelemahan, lama saya mencari solusi untuk atasi kelemahan saya. Saya rasa macam it's not so bad being dyslexia dan ADHD. Saya rasa tak ada, saya rasa macam bukannya perkara buruk. Okay, and why not celebrate saya ada dyslexia dan ADHD. Saya rasa macam something to celebrate. Something that
that's who I am. Inilah diri saya. Saya ada ADHD dan dyslexia, dan terima kasih pada rakan-rakan saya yang terima saya ada ADHD dan dyslexia, dan layan saya seperti biasa, tidak rasa kekok ke apa ke. Saya suka sangat. Thank you so much you guys for supporting me and for for supporting me and following me, and yeah, thank you so much. I came this far so many years ago now. Yeah, then thank you so much atas doa-doa korang. Okay, it's time for Q&A question that saya lemparkan di Instagram. Okay, Instagram. Soalan-soalannya, bila Amai dapat tahu yang Amani ada dyslexia dan ADHD? Dyslexia pada umur 8 tahun dan ADHD tahun lepas lah, 2021 ya, Disember ya. Ketika itu saya dapat tahu saya ada dyslexia dan ADHD lah. Dan saya bukan mild dyslexia, saya mild to moderate and ADHD combined. Okay, soalan yang seterusnya, macam mana Amani atasi? Contohnya cara saya atasi, banyak benda saya atasi. Kalau saya bawa kereta, saya tak ingat jalan, tapi saya ingat persekitaran saya, pokok ke, billboard ke, iklan ke, itu saya cari ingat jalan, tapi saya tak ingat nama jalan. So jangan tanya saya nama jalan, pergi ke sana tapi saya tak tahu nama jalan. So jangan tanya saya nama jalan. Okay, tips macam mana you calm yourself when you overwhelmed. Macam mana saya tenangkan diri saya ketika keadaan yang sangat huru-hara lah, especially bila kena jerit dengan chef kan. Saya basically baik rumah and rehatkan diri lah, banyak buat video diary and music itulah cara saya relaxkan diri, dan it's a part of steaming. Saya baru tahu saya steaming pasal music tu, and saya ada sensory jugalah kan, issue sensory. Alright, next question. What do you like being dyslexic and ADHD? Oh, banyak benda. For dyslexia is my friend always asking me to mengajar. Saya mengajar orang, saya boleh mengajar orang sampai orang tu cemerlang. Walaupun saya dari segi teorinya saya bukanlah straight A, tapi saya boleh ajar orang sampai cemerlang. Itulah pelik. Kalau pekerja baru ke apa, diorang minta saya mengajar, sebab saya mengajar secara terperinci. Itu saya suka pasal dyslexia. ADHD ni saya boleh buat banyak benda dalam satu masa. It can be good and it can be bad. Okay, it can be good, it can be bad, because contohnya saya main game 3 game dalam satu masa. I mean, no, main game 3 game dalam satu masa. No. Okay, no. Itulah saya dapat faham perasaan orang sedikit-sedikit bila ada ADHD ni, dan rasa ADHD ni saya suka kerana saya boleh edit video dengan cepat semua. Itu yang saya suka pasal ADHD. Dan sebenarnya banyak kelebihan tentang dyslexia dan ADHD. Next time saya akan buat episode tentang inilah. Okay. Oh, dan last question, apa hobi Amani? Okay, hobi yes, hobi saya tak boleh stay dalam satu hobi saja. Saya akan hobi saya adalah bermain kalimba, orang ataupun dipanggil piano. Kedua, saya suka buat dessert, pastry, benda-benda manis tu saya suka lah. Walaupun saya ada ADHD kan. Masa ketiga, saya
suka seni, saya suka melukis, saya suka buat kek yang berkaitan dengan seni-seni ni. Saya suka benda yang melibatkan tangan, dan saya suka itu. Dan juga dengar muzik, main game tu, itulah saya punya hobi. Okay, that's all for now. Okay, don't forget to subscribe, follow me on all my social media platform. Okay, my platform is bukan untuk disesa saja, tapi untuk semua neurodivergent. So harap korang you guys support me all this year, and I enjoy with you guys. Thank you so much for supporting me, and follow and share and subscribe this video. Okay, see you on the next episode. Bye bye.